Wujud perbezaan bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia. Sebetulnya yang kita sebut bahasa Indonesia itu kan dirasmikan tanggal 28 Oktober 1928. Itu di Indonesia disebut pengangkatan, diangkat dari sekian bahasa. Indonesia itu punya 700 lebih bahasa, ya kan? Yang kami sebut bahasa-bahasa daerah. Sudah. Nah, dari sekian bahasa itu mesti ada satu bahasa yang mesti jadi bahasa kebangsaan. Jadi standard. Ya. Nah, dari 700-an tadi, rakyat Indonesia pada waktu itu memilih bahasa Melayu karena bahasa Melayu itu sudah dikenal luas dan sudah dikuasai oleh orang Indonesia, bukan hanya orang Melayu, tetapi kan orang suku-suku lain juga, suku bangsa etnik lain juga di Indonesia dan menguasai bahasa Melayu. Nah, itulah pilihannya, dan bahasa itu dijadikan bahasa perjuangan untuk kemerdekaan. Nah, jadi kita gunakan bahasa itu untuk mempersatukan seluruh rakyat Indonesia sehingga kita dapat merdeka itu. Salam satu Nusantara semua. Ramai warga Indon menyatakan yang bahasa Indonesia bukanlah bahasa Melayu. Sedangkan hakikatnya ramai profesor-profesor dan ahli-ahli akademik termasuk di luar negara dan di Indonesia sendiri mengakui yang bahasa Indonesia itu memang berasal daripada bahasa Melayu. Tetapi oleh kerana satu golongan ini iaitu golongan Jawa-Jawa Indon pro Bung Karno seperti Basten Sebo, admin Betina Sundal, Trend Publica dan beberapa lagi yang sememangnya anti Melayu bermati-matian menafikan kebenaran ini. Mereka semuanya malu untuk menerima kenyataan dan lebih rela untuk ditipu oleh diri mereka sendiri. Mereka tidak mahu bahasa Indonesia yang sememangnya berasal daripada bahasa Melayu disebut sebagai bahasa Melayu. Sedangkan itulah hakikatnya, seperti mana mereka yang berasal daripada bangsa Jawa tentulah harus disebut sebagai bangsa Jawa dan bukannya berubah menjadi bangsa Indo. Kita lihat di sini segala bukti-bukti, buku-buku, koran ataupun surat khabar serta manuskrip lama ini menyatakan bahasa rasmi yang digunakan oleh negara bekas jajahan Belanda ini adalah bahasa Melayu. Tidak ada bahasa Indonesia. Bahasa perantaraan dan bahasa rasminya adalah bahasa Melayu. Itu yang diajar di sekolah-sekolah di seluruh tanah Jawa, Sumatera, Papua, Aceh dan di seluruh kepulauan Nusantara, baik di Indonesia maupun di Malaysia. Daripada sejarahnya yang tepat, sebelum Belanda memperkenalkan sistem persekolahan dan pendidikan di Indonesia lagi, Belanda telah memberi pilihan kepada penduduk di Indonesia sama ada mereka boleh memilih untuk menggunakan bahasa Belanda atau bahasa Melayu sebagai bahasa perantaraan. Keputusannya, semua penduduk asal Indonesia telah memilih bahasa Melayu sebagai bahasa perantaraan di Indonesia berbanding bahasa Belanda. Mengapa bahasa Melayu? Jawapannya adalah kerana bahasa Melayu ini sememangnya bahasa lingua franca dan pertuturan di seluruh Nusantara ini, baik di Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Filipina, Selatan Thailand dan hampir di seluruh Asia Tenggara ini. Kerana hampir kesemua suku dan bangsa yang berada di Nusantara ini memang memahami bahasa Melayu. Tetapi setelah Soekarno membeli kemerdekaan Indonesia daripada Belanda dan melantik dirinya sebagai Presiden Indonesia, dia mula menjalankan agenda leciknya dengan menukar nama asal bahasa Melayu yang diguna pakai di Indonesia sejak beribu tahun dulu menjadi bahasa Indonesia saja. Perkataan Melayu pada bahasa ini telah dibuang. Ini kerana Soekarno tak berguna ini sememangnya resis kepada bangsa Melayu. Dia bersama-sama pengikutnya memang fobia jika mendengar perkataan Melayu. Jadi kesimpulannya kita semua boleh menilai sendiri mana satukah yang benar bersandarkan fakta dan sejarah. Namun orang-orang Melayu serta para akademik di seluruh dunia termasuk di Indonesia sendiri yang memegang prinsip hukum ilmu akan mengakui yang bahasa Indonesia itu adalah bahasa Melayu dan lebih tepat lagi disebut sebagai bahasa Melayu versi Indonesia. Tidak ada bahasa Indo ataupun bangsa Indo di Nusantara ini yang sebenarnya. Okey, sekian. Wassalam.